Sebanyak RM3.5 bilion bakal diperuntukkan untuk membolehkan kumpulan B40 miliki telefon pintar atau bantuan pelan jalur lebar. Kerajaan akan buka lebih banyak pusat pemberian vaksin PPV Mega muatkan lebih ramai penerima vaksin. Gary Jamaluddin menegaskan program imunisasi COVID-19 kebangsaan tidak diskriminasi warga negara atau bukan warga negara. Peran penuh dalam esro awani.com dan awani 745 malam ini.